Get. Got. Buy. Bought. Bought. Go. Went. Do. Did. Pay. Paid. Drink. Drank. Speak. Spoke. Drive. Drove. Stand. Stood. Eat. Ate. Sit. Sat. Find. Found. Tell. Told. Leave. Left. Have. Had. Make. Made. Read. Read. Wear. War. Run. Ran. Write. Wrote. See. Saw. Saw. Think. Thought. Thought. Sing. Sang. Sleep. Slept. Swim. Swam.